Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Stalking kalimah Allah, Jemaah Menteri setuju tindakan tegas segera. Jemaah Menteri hari ini bersetuju tindakan tegas dan segera sewajarnya diambil berhubung isu penjualan stalking tertera kalimah Allah oleh Kekemat Cawangan Bandar Sanwe Petaling Jaya baru-baru ini supaya perkara itu dapat diselesaikan secepat mungkin. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata, Jemaah Menteri melihat isu itu telah mengakibatkan satu persepsi terhadap penghinaan agama dan sensitiviti kaum di negara ini. Beliau yang juga juru cakap Kerajaan Perpaduan berkata, buat masa ini pihak berkuasa yang berkaitan sedang giat menjalankan siasatan berkaitan isu stalking tertera kalim Allah itu yang telah tular di media sosial sejak 13 Mac. Sekarang polis dah buat siasatan dan tindakan seterusnya sepatutnya. Bagi tindakan, penguatkuasaan boleh rujuk kepada yang dilakukan polis untuk sebarang tindakan undang-undang, pula rujuk Jabatan Peguam Negara, katanya dalam sidang media di Angkasa Puri di sini hari ini. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain, dalam satu sidang media hari ini, memaklumkan polis sudah melengkapkan siasatan berhubung perkara berkenaan dan kini menunggu arahan selanjutnya daripada Jabatan Peguam Negara AGC. Wahan berkata isu penjualan stalking tertera kalima Allah itu juga menyaksikan aplikasi TikTok menerima peningkatan laporan berkaitan kandungan di platform itu sejak 13 Mac sehingga semalam. MCMC memaklumkan sebelum ini TikTok hanya terima kira-kira 1.800 aduan sebulan, tetapi dalam tempo ini sebanyak 1.040 laporan diterima, mungkin semua bukan isu sama, tetapi TikTok telah mendapati 53% daripada aduan melanggar undang-undang Malaysia dan 19% lagi melanggar garis panduan komuniti aplikasi.